Walaupun tidak menggunakan buluh seperti kaedah tradisional, hidangan ini tetap mengekalkan keaslian rasa dengan menggunakan bahan-bahan tradisional yang mudah didapati. Bahan utama yang diperlukan ialah ayam segar yang telah dibersihkan. Kemudian kita sediakan bawang merah, bawang putih, halia, tepus, daun bungkang dan sedikit garam sebagai penyedap rasa. Semua bahan ini memainkan peranan penting dalam menghasilkan aroma yang harum dan rasa yang begitu menyelerakan. Mula-mula, hiriskan bawang merah, bawang putih, halia dan tepus. Selepas itu, masukkan semua bahan bersama ayam ke dalam bekas yang sesuai untuk dikukus. Tambahkan daun bungkang dan sedikit garam. Kemudian gaulkan sehingga semua bahan bersalut rata pada ayam. Tidak perlu menggunakan banyak rasa kerana bahan-bahan semula jadi ini sudah cukup untuk menghasilkan rasa yang enak. Setelah semuanya siap, masukkan bekas ke dalam pengukus. Biarkan ayam dikukus sehingga benar-benar masak. Semasa proses mengukus, wok panas akan membantu mengeluarkan aroma daripada halia, tepus dan daun bungkang. Aroma ini akan meresap ke dalam isi ayam, menjadikannya lembut, berjus dan penuh dengan rasa. Kaedah mengukus juga membantu mengekalkan rasa asli ayam tanpa memerlukan minyak. Hasilnya ialah hidangan yang lebih ringan, sihat dan tetap kaya dengan cita rasa tradisional. Walaupun tanpa buluh, keenakan ayam panso masih dapat dinikmati oleh seisi keluarga. Ayam panso versi kukus ini sangat sesuai dihidangkan bersama nasi panas dan sambal kegemaran. Hidangan yang ringkas, mudah disediakan, tetapi mampu mengingatkan kita kepada warisan masakan masyarakat Borneo yang kaya dengan penggunaan herba tempatan. Ya, itu ayam pansos dikuah-kuah, dibalit-balit. Ini resepi Mak Bonda. Sedap. Siapa tak cari nelanet liur. Siapa mau makan ayam pansos, datang ke sini ya. Agun itu di sini aja. No, lah kalau ada tu. Aku suka yang lain. Oh lah. Senang aja resepnya, pakai bandung, tepus. Bukan bandung, daun bandung. Leak, serai, bawang. Mun pakai buluh lagi nyaman. Masak dalam buluh lagi best. Tahu lah.